Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Untuk mendapat hidayah dan petunjuk daripada Allah Subhanahu SWT Marilah sama-sama kita mulakan Santai Seni Maghrib Pada malam ini dengan sama-sama kita membaca Ummul Kitab الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين Wa ala alihi wa ashabihi wa menda'a bi da'awatihi ila yaumiddin wa ba'du. Yang dihormati lagi dikasihi, Al-Fadhil Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man, Penasihat NGO Tautan Rahmat, Puan Pengarah Program, Seluruh halijatan kuasa pelaksana, program kita pada hari yang penuh berbahagia ini Gala Aspirasi Seni 1.0 Seterusnya muslimin dan muslimat Hadirin dan hadirat Yang saya kasihi mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu SWT Alhamdulillah syukur pada Allah pada malam ini Berkesempatan untuk kita hadir beramai-ramai di program yang julung-julung kali dianjurkan oleh NGO Tautan Rahmat dengan kerjasama Jabatan Agama Islam Negeri Selangor, Pusat Zakat Selangor, Majlis Bandaraya Shah Alam, Sinar, Karangkraf, Aikim dan juga semua yang menjayakan program penuh bersejarah kita pada malam yang mulia ini yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pada malam ini bersama-sama dengan kita tetamu istimewa yang tidak asing lagi di kalangan peminat-peminat uh, al-Fadil -peminat, uh, Ustaz Datuk Tony Ibrahim tuan man sendiri yang insya-Allah akan mengupas tajuk seni uh, dalam Islam yang kita namakan kuliah Maghrib kita pun kuliah Maghrib santai seni Islam insya-Allah dan kita akan adakan majlis pelancaran buku yang ditulis sendiri oleh Al-Fadhil Datuk iaitu buku tajuk Senyum. buku tajuknya Senyum insya-Allah. Jadi hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, untuk tidak melengahkan masa, saya mempersilakan Al-Fadhil Datuk Tuan Ibrahim Tuanman, penasihat NGO Tautan Rahmat untuk memberikan kuliah Maghrib perdana beliau insya-Allah. Fa li Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang bahagia Fadil pengurusi majlis Ustaz Muhammad bin Cina Bin Cina ke? Bin Ibrahim Yang bahagia Yang berhormat Ustaz Nasruddin Hassan Tantawi Yang bahagia Ustaz Nuridah yang, pertama, yang bahagia Fadil Ustaz Nur Azli Musa Yang bahagia Pengarah program dan seluruh Ketua Kuasa Penganjur hadirin hadirat yang dirahmati Allah masa yang daripada pada saya tidak panjang sangat ya lebih kurang dalam uh, kita berhenti dalam 825 8.30 ke tengah sekarang 810 8 10, minit tuan sekalian pertama sekali <coughs> tajuk uh, yang kita nak bincang ialah tajuk yang sangat luas ya. Yeah. dan sesi kuliah mari ini bukanlah sesi yang untuk kita bincang secara mendalam cuma saya nak sebut bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bila dia mencipta kita dia mencipta dengan tujuan ya okay. ada tujuan bukan untuk main-main bukan sekadar untuk mencipta main-main Allah cipta dengan pun tujuan yang khusus ya yeah. ya Allah sebut dalam Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun Tujuan ialah untuk mengabdikan diri pada Allah Apa bidang kita sekalipun Ruang apa yang kita ceburi Semua berlandas apa yang telah dibentuk oleh Allah Ta'ala Di atas fitrah kejadian manusia Allah Ta'ala sebut dalam Quran Fa'akim wahjaka liddini hanifa Fitratallahi allati fataran nasa alaiha La tabdila liqalqillah Zalika dinul qayyim walakin aksara nas la ya'lamun maka hadaklah wajah kamu kepada agama Allah dengan keadaan yang hanif hanif bermakna suci murni tidak bercampur dengan selain daripada Allah kita kena faham bahagian ini dulu ya, yeah. supaya apa yang kita buat sebab landasan hidup ni apa, apa lagi kita bincang urusan masalah seni ya, yeah. dia berada di atas landasan yang sangat nipis di antara membetulkan matlamat dengan lari daripada asas yang Allah Taala ciptakan. Lalu Allah sebut fitratallahi lati fatarannas 'alaiha. Fitrah. Ya Allah Taala, acuan Allah yang telah Allah bentuk manusia di atas acuan tersebut. Maksudnya bahawa seluruh jiwa-jiwa manusia telah dibentuk oleh Allah Ta'ala beberapa nilai-nilai fitrah. Nilai semula jadi yang Allah bentuk di atas hati manusia. Dan Allah Ta'ala sebut, La tabdina laqalqillah. Tidak mungkin berubah. Ya. Yeah. Sebab itu kalau kita bincang soal kesenian dalam Islam ataupun hiburan dan sebagainya. Banyak seni ini banyak banyak ber, berpuluh-puluh jenis. Perbincangan biasanya fokus kepada isu seni untuk seni atau seni untuk masyarakat. Mana seni untuk Tuhan Mana seni untuk Allah yeah. Jadi Yang jelas kepada kita bahawa Seluruh lingkung hidup kita Mesti balik kepada pangkal asal Dan saya ucap tahniah Kepada Rustia Penganjur Sebab kita cuba yeah. Bukan nak membetulkan apa yang berjalan Sebagai benda yang tak betul Tetapi memperkukuhkan yeah. Sebab Nabi SAW Nabi manusia Kita manusia Manusia ni dia ada Dia punya sifat keinginan dia yeah. Sifat semula jadi Yang Allah Ta'ala telah bentuk di atas jiwa dia yeah. Termasuk soal-soal Manusia sukakan sesuatu yang mendamaikan Seni ialah sesuatu yang sangat mendamaikan Mententeramkan jiwa Menggembirakan hati Ya yeah dan seni mencapai sesuatu makam yang tidak boleh dicapai oleh benda lain. Ya. Yeah. Sebab itu tuan sekalian, ada orang yang kadang-kadang dia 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 petik gitar sampai dia boleh menangis. Dia dengar seruling sampai dia boleh menangis. Ya. Yeah. Disebut kalimah-kalimah kebesar Allah sampai sampai disebut oleh Allah Ta'ala. Bila sebut nama Allah Ta'ala dia wajilat kulubuhum. Gementar hati. Ya. Bagaimana boleh gementar hati? Tidak mungkin kalimah yang diucap hanya sampai di bibir. Dia mesti meresap di hati. Bahu dia ada ada tindak balas. Ya. Yeah. Dan kan itulah kita dapati, ya, yeah. di zaman jahiliah sekalipun, ya, yeah. ada penyair-penyair dalam Quran ni, hebatnya Quran ni, dia ada satu satu surah khusus untuk artis. Ya, yeah. surah asy shuara ya. Yeah. Surah asy shuara ialah surah menceritakan tentang penyair-penyair. Ya, yeah. artis-artis. Yang Allah Taala menyatakan bahawa bentuk macam mana yang yang dilarang oleh Allah Taala dan bagaimana bentuk yang dikehendaki oleh Allah. Ya. Yeah. Sebab itu kalau kita lihat bagaimana untuk kita bentuk yang pertama sekali seni mesti mencapai hiburan ke apa sekalipun mesti mencapai matlamat yang menjadi asas yang nabi sebut dalam dalam hadis ya yeah. supaya kita mohon dua perkara dan minta pada Allah lindung dua perkara mohonlah pada Allah dua perkara dan minta lindung pada Allah taala dua perkara dua perkara yang nabi suruh kita minta ialah Allahumma inna nas'aluka ridhaka mencari redha Allah taala redha Allah dalam seni redha Allah dalam dalam main dalam bola sepak dalam apa sekalipun Matlamat kita ialah bagaimana untuk kita buat sesuatu yang kita mendapat redha Allah Taala. Ya. Dan ruang yang ada ni sebab dia dia sesuatu yang sesuai dengan fitrah manusia, dia mudah. Dia mudah untuk kita menarik manusia kepada nilai-nilai tersebut. Yang kedua ialah al-Jannah, syurga Allah Taala. Redha Allah di dunia dia akan menyampaikan kita kepada syurga Allah di akhirat. Allahumma inna nas'alka ridhaka wal jannah, yeah. ridhaka Fid dunia. Wal jannah fil akhirah. Ya. Bagaimana tak mungkin orang boleh sampai mencari redha Allah di dunia kalau jalan dia tak betul. Lalu Allah Taala wajibkan kita minta jalan ini. Tak kira siapa. Ya, yeah. ihdinas siratal mustaqim. Setiap waktu semayang kita wajib minta pada Allah Ta'ala supaya Allah tunjukkan jalan kita jalan yang betul. Ya. Yeah. Kalau kita nak terlibat dalam dalam seni, apa sekalipun seni, tidak semua Islam benarkan sebebas-bebasnya. Tapi tidak mengikat mengikat dengan dengan ketat. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis, Inna hazaddin yusrun walam yusadaddin ahadun illa ghalabah fasaddidu waqaribu wayassiru wabashiru wasta'inu bil ghadwati war rauhati wa syai'im min duljah ya. sesungguhnya Islam ni agama yang mudah ya. agama yang mudah ya. Yeah. jangan ada di kalangan kamu yang menyulitkan urusan agama ya. Yeah. jadi ini asas maka kata Nabi Muhammad SAW cari pendekatan pasal dia duduk waqaribu dekatkan manusia kepada Islam artis mempunyai segmen yang yang tersendiri. Ya. Yeah. Gunakan segmen kita yang Allah Taala cipta kita. Ada orang suaranya sangat hebat ya Ustaz, Ustaz Mat. Ada orang suaranya sangat sedap. Macam suara Nabi Daud AS Suara ni mu'jizat Allah. Ya. Yeah. Ada orang suara cukup sedap. Dalam sejarah para nabi-nabi suara Nabi Daud AS Zaman-zaman yeah. kita dulu Zaman Ustaz Nazli sebagainya Zaman senior sikit Zaman itu dah ada kilau daun, Bau kilau dia pun dah sedap dah Ya yeah. Ha. Yang dah kilau sekarang tak, tak bersihat sikit yeah. Tapi saya nak sebutnya bagaimana Gunakan yang Allah bagi Jangan untuk durhaka pada Allah Ta'ala Jangan guna rupa suara yang sedap Untuk mengajak manusia durhaka pada Allah Pernah satu hari seorang wanita mendenakan lagu dalam satu majlis perkahwinan bersama Nabi SAW dan hadis sama ialah ...Asya radhiyallahu anha. Wanita ni bangun sambil menepuk rebana dan dia menyanyikan lagu-lagu menceritakan memuji mereka yang mati syahid dalam perang Badar. Ya. Yeah. Tapi sayangnya pada hujung kalimah ucapan dia dia telah menyebut bahawa dia memuji Nabi Muhammad dan dikata Nabi Muhammad Seorang yang mengetahui apa yang akan berlaku pada hari besok Maka Nabi kata jangan Nabi terus stop dia Nabi kata Baris terakhir ni kamu kena buang ya. Baris terakhir ni buang Nabi kata Kamu ungkap kalimah-kalimah yang kamu yang kamu ungkap dulu Yang ni sebelum itu Kalimah memuji para syuhada Pejuang-pejuang Islam Sebab Nabi-Nabi tak tahu perkara raib Ya. Yeah. Bermakna seni tak boleh campur dengan benda yang tak betul. Seni tak boleh campur dengan benda yang tak betul. Sama ada tak betul dalam konteks akidah, tak betul dalam konteks syariah, ataupun tak betul dalam konteks sosial. Ya. Yeah. Sebab itu Islam melarang puji-pujian kepada benda yang haram. Ya. Yeah. Puji anak luar nikah, puji dadah, puji syaitan, puji iblis umpama. Atau kalimah-kalimah yang mendorong ke arah nafsu ya, yeah. nafsu. Ya. Yeah. Sebab suara wanita ni dia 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 hebat. Ya, suara laki-laki lagi sedap. Ya. Yeah. Perempuan cantik, tapi laki-laki kalau cantik lagi teruk. Ya. Yeah. Sebab tu dalam sejarah kita tak jumpa cantik macam mana seorang wanita sampai laki-laki boleh kerak jari tapi cantik Nabi Yusuf handsome Nabi Yusuf sampai perempuan pun potong jari pun tak ingat. Sebab tu orang lelaki ni elok macam ni lah. Tak payah pakai make up-make up dah. Okey, sedang okay, sedang ni okey dah. Tak payah labuk. Tak payah. <laughs> <laughs> Saya nak sebut bagaimana fakta supaya jangan masuk nilai-nilai yang merosakkan seni tersebut. Ya. Yeah. Tubuh. Ada satu satu kes berlaku di negara jiran kita. Ya. Yeah. Seorang bekas isteri presiden ya presiden dah meninggal dunia ya. isteri dia mempamerkan tubuhnya tanpa seorang benang untuk diambil gambar dan bila ada komen kritikan kepada tindakan beliau dia menyebut bahawa saya, saya hanya mempamerkan keindahan tubuh yang Tuhan ciptakan pada saya ya sebab itu bila bila seni tanpa ada kawalan tanpa ada batasan sebagaimana itu benda lain jadi apakah topik ini panjang tapi saya nak ringkas. Apakah asas kepada seni tersebut? Asas pertama tak lagi daripada akidah. Ya. Yeah. Jangan anggap bahawa seni tidak ada akidah. Seni mesti berfaksi kepada akidah. Ya. Yeah. Ada nilai pahala dosa. Kalau kita boleh buat sesuatu yang mengajak manusia untuk takut pada Allah, gerum pada Allah, boleh menangis, dengar lagu kebesaran Tuhan, boleh menangis, boleh rasa takut bila sebut bak dosa, pada waktu itu tuan-tuan, kita mendapat satu pahala yang cukup besar sebab Nabi sebut hadis, "Man da'a ila huda kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yang qusum min ujurihim syai'a. Wa man da'a ila dhalalah kana 'alaihi al-ismu mislu asami man tabi'ahu la yang qusum min asamihim syai'a." Sesiapa yang mengajak kepada benda baik. Benda baik apa dia? Huda. Huda ialah benda yang mendapat hidayah yang menyampaikan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita akan mendapat pahala di atas kebaikan ucapan kita. Bukan semestinya kalimah-kalimah tu hanya menyebut nama Allah. Dalam Islam ni ada orang kata dia kata ustaz takkanlah kami nak berzikir sebut nama Allah. Tak bukan begitu. Memuji kejadian Tuhan, ciptaan Tuhan, memuji bagaimana hebatnya Allah Taala jadikan makhluk dia. Yeah. dan dai ini orang seni lebih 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 tahu. Jadi oleh kerana itu, paksinya tak boleh lari daripada paksi asas iaitu akidah. Bila kita sebut paksi kepada akidah, setiap penulis lirik mesti tengok lirik dia, apakah liriknya bercanggah dengan akidah, mendorong kepada kebaikan atau mendorong ke arah keburukan. Seorang artis seorang pelakon, ya, yeah. diberi skrip. Ya. Yeah walaupun kita kena ada filter untuk menapis skrip tersebut bukan ikut apa yang pengarah ya yang nak beritahu dan kita kena guide kita kena bimbing saya fikir ini satu mukadimah yang sangat baik supaya kita boleh ya garakkan satu perubahan saya tengok berlaku di Iran ya Iran ini zaman Shah Iran filem-filem dia ya memang memang dahsyatlah memang teruklah campur laki Masa bagaimana berlaku di barat bila berlaku satu revolusi, revolusi Iran, saya tidak bincang soal soal syiah dia itu, itu, jangan kita pergi ke Iran lalu kita kagum dengan syiah dia. Ya, tapi saya sebut bagaimana, bila dia bertukar negara sebagai sebahagian revolusi, maka dia telah panggil semua artis. Ya, dan dia minta teruskan karya kamu. Ya. Jangan anggap bahawa negara Islam menentang hiburan, menentang kesenian, menentang muzik. No. Ya teruskan cuma alangkah baiknya kalau kamu boleh buat sesuatu yang menyebabkan kamu dapat pahala walaupun lepas kita mati ya yeah. bayangkan totos sekalian ya yeah. dulu ada di Malaysia ada, dia, dia ingat lagu tu ya yeah. saya pun boleh nyanyi tapi kalau saya nyanyi saya takut hantar tak boleh buat ingat lagu tu ya yeah. saya pun boleh nyanyi tapi kalau saya nyanyi saya takut hantar tak boleh buat album pula payah ya yeah. <laughs> ya yeah. yeah. sekejap haram sekejap halal selimut putih ni dan tuan-tuan sekalian ada satu lagu di Malaysia yang terus diharamkan. Seni katanya. Lagu Jandaku. Bukan kopi janda. Bukan kopi janda. Lagu lagu ni diharamkan. Kenapa diharamkan lagu ni? Karena seni katanya boleh menjatuhkan cerai kepada bila kita nyanyi jatuh jatuh cerai tertalak isteri jatuh jatuh cerat tertalak isteri. Ya. Sebab itu kita harus faham ada benda yang kita bergurau jadi sungguh, ada yang benda buat sungguh-sungguh jadi sungguh. Walaupun kita bernyanyi, walaupun kita menyanyi, menyanyi ada etika dalam Islam. Ya. Sama juga kadang-kadang lagu-lagu memuja benda-benda yang bercanggah dengan syarak. Jadi oleh kerana itu, paksi pertama ialah akidah. Paksi kedua dalam dalam soal seni ialah bagaimana boleh seni itu dikembangkan menjadi suatu gelombang. Ya, yeah. saya tengok zaman Nabi ya. Bila nak pergi perang, Nabi akan suruh seorang penyair membacakan puisi bersemangat untuk membina semangat jihad di kalangan para sahabat. Ya. Yeah. Waktu kumpulan Al-Ma'unah yang duduk di atas bukit Jenalik. Ya. Yeah. Macam mana supaya dia menyahdiri, dipasangkan lagu Piramli. Katanya. Tetapi waktu perang di antara Vietnam dengan Amerika di Vietnam di antara di antara senjata yang digunakan oleh oleh uh, Vietnam ialah mendendangkan lagu-lagu yang disiarkan dalam pada radio. lagu-lagu eh, ini lagu-lagu yang menyentuh soal keluarga, soal anak, isteri, soal pagi yang dipasang kepada tentera-tentera Amerika yang menyebabkan mereka jatuh dia punya semangat jihad dia, semangat juang dia. Ya. Dan banyak kes-kes yang kita tengok dalam sejarah Islam ya. dan sejarah dunia, bagaimana seni itu dapat dicipta gelombang. Ya. Dan gelombang inilah yang kita harapkan dapat kita kita dorong ke arah itu. Akhir sekali tuan sekalian, masa kita tak ada. Saya nak berujuk kepada apa yang Allah sebut dalam Quran. Alam ya'n lazina amanu an taqsha'a qulubuhum li zikrillah. Wa ma nazala min al-haq wala yakunuka allazeena ootul kitaba min qabl fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kaseerum minhum fasiqun Allah Taala tanya belum sampaikah lagi masanya untuk orang yang beriman untuk khusyuk hati mereka ya bagi menghati Allah Subhanahu wa taala tak sampai lagi ke masa kita ya ini Allah tanya sapa bila hati kamu nak khusyuk pada Allah nak takut pada Allah nak gerum pada Allah hujung ayat tu Allah sebut Apakah sampai kita bimbang takut bila kita makin makin dewasa, makin tua, lalu hati kita bertambah keras, bertambah jauh dengan Allah Subhanahu okay. Wa Taala. Tetapi sekalian saya nak simpulkan bahawa betapa besarnya pengaruh artis dalam mencorok warnakan budaya di kalangan pengikut dia, peminat dia, rakyat seluruhnya. Dan alangkah besarnya pahala kalau kita boleh gunakan ini untuk mengajak manusia mendekatkan diri pada Allah, ingat pada Allah Ta'ala dan kekuatan yang besar ialah duduk di di hati kita. Sebab itu seorang penyanyi bila dia menyanyi, dia akan menyanyi dengan penuh perasaan. Kenapa dia berkesan? Sebab dia menyanyi dengan penuh perasaan. Dia keluar daripada hati dia. Sebenarnya apa-apa saja, kalau keluar daripada hati, dia akan sangat berkesan. Hatta penulisan. Tuan-tuan baca buku-buku yang dikarang oleh pengarang, seolah-olah kita duduk depan dia. Ya. Yeah. Wallahu alam. Ya yeah, mudah-mudahan ya yeah. uh, apa yang dibuat ini galaksi spesialis ini sebagai cetusan untuk kita bersama dengan Tautan rahmat insya-Allah untuk kita terus yeah. maju ke depan bagi membina suatu gagasan baru alternatif kepada apa yang berlaku dan insya-Allah Akhirnya manusia akan kembali kepada apa yang dikendaki oleh Allah SWT. Saya fikir sekadar itu kerana masa kita tidak menjadikan. InsyaAllah panjang umur jumpa semula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi uh, ceramah ataupun santai seni maghrib uh, bersama dengan Al-Fadhil Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man. Uh, penasihat NGO Tautan Rahmat pihak majlis dengan sukacitanya mengucapkan jutaan terima kasih.